terima kasih kepada para atlet rumah tuah kerana telah berjaya menyumbang manta untuk kejohanan Rentas Desa bertahun 2019. Tuah is Tuhan to go! Hands on TTOJO! Tuah is Tuhan to go! Hands on TTOJO! We are proud to announce the winner of 17 Glorious Run All First Time Ketua Bab 2019 Glorious.